sekiranya air yang keruh, kita mungkin akan memilih untuk menggunakan warna yang lebih terang. Baik, sekiranya selain pada soft plastik, kita juga boleh memilih untuk menggunakan spoon. Spoon ialah sejenis gewang yang diperbuat daripada besi yang mempunyai pelbagai saiz, dan sekiranya kita ingin mencari haruan saiz mega, maka kita boleh gunakanlah spoon yang bersaiz besar. Sekiranya di situ hanyalah terdapat haruan-haruan yang bersaiz biasa ataupun curut, maka kita perlu memilih untuk menggunakan spoon yang lebih kecil. Contohnya spoon ini. Spoon ini mempunyai berat 3 gram. Jadi sekiranya kita ingin membuat balingan dengan gewang seberat 3 gram, maka kita perlulah memilih untuk menggunakan rod yang lebih kecil kapasitinya. Contohnya ultralight 1.4, 2.6 ataupun ataupun 2.4. Jadi bergantung kepada kapasiti rod untuk membuat balingan. Kerana apabila kita menggunakan bit casting reel dan kita gandingkan dengan rod yang tidak seimbang untuk membuat balingan gewang yang ringan di bawah spek kemampuan rod ini, maka pastinya kita akan berdepan dengan masalah backlash ataupun bihun. Jadi sila seimbangkan peralatan anda sebelum anda menjalankan aktiviti casting. Baik, itu ialah spoon. Sekiranya kita perlu menggunakan spoon dalam sesuatu masa, kita juga boleh menggunakan minnow. Jadi ini ialah contoh minnow ataupun gewang yang dipanggil sinking minnow. Gewang ni ialah gewang yang tenggelam, sinking, tetapi mempunyai action ataupun gaya yang tersendiri di dalam air. Sekiranya kita mengarau terus, ia seperti anak ikan, dan sekiranya kita membuat jack, ia seperti anak ikan yang cedera. Jadi ini juga agak sesuai untuk kita memancing haruan, namun bergantung kepada spot-spot yang kita pergi. Sekiranya spot yang kita pergi itu ialah spot heavy cover, maka pastinya kita memerlukan gewang-gewang yang seperti ini, yang apabila kita baling di spot-spot yang heavy cover, maka hooknya akan tidak mudah tersangkut. Sekiranya kita menggunakan sinking minnow, pastinya masalah tersangkut akan kerap berlaku dan akan mendatangkan masalah kepada kita. Baik, selepas sinking minnow, kita juga boleh memilih untuk menggunakan soft rock. Contohnya seperti ini. Soft rock amat sesuai digunakan di kawasan-kawasan yang mempunyai heavy cover, yang mempunyai rubber, yang mempunyai keladi bunting yang banyak sehingga kan tertutup permukaan air di situ. Makanya gewang yang paling sesuai untuk kita pilih untuk digunakan di spot itu ialah gewang-gewang jenis soft rock seperti ini, kerana hooknya agak terlindung dan kita boleh membuat karawan perlahan dan berhenti, karawan perlahan dan berhenti untuk memujuk haruan. Selain itu, di sini kita juga boleh menggunakan soft plastik yang dipasang ke jig head seperti ini. Soft plastik ini amat sesuai digunakan di kawasan-kawasan yang tidak berapa banyak halangan ataupun tidak banyak
cover di atas permukaan air. Jadi kita boleh menggunakan soft plastik ini. Kebanyakan masa soft plastik ini akan dapat membuahkan hasil dalam pancingan haruan. Jadi ini ada beberapa contoh soft plastik yang sesuai digunakan. Red tail, ekor merah, ini agak sesuai digunakan di setiap spot haruan. Juga selain itu, kita boleh menggunakan soft plastik seperti ini, yang tadi berwarna putih dan ini berwarna kuning. Mungkin warna kuning ini sesuai untuk spot yang airnya agak keruh. Dan di sini ada contoh spoon yang selain pada tadi, spoon yang kecil. Ini spoon yang agak besar, 7 gram. Maka kita boleh buat balingan dengan kebanyakan rod yang ada. Tak perlu ultralight rod. Spoon agak sesuai digunakan sewaktu hari yang panas, kerana ianya akan dapat menarik perhatian haruan yang tidak naik ke atas, hanya bersembunyi di bawah-bawah halangan ataupun di bawah-bawah structure dan menunggu masa untuk menyerang mangsa. Baik, selepas beberapa gewang yang telah ditunjukkan, saya juga ingin kongsikan beberapa jenis gewang yang lain yang mungkin juga sesuai untuk kita melakukan aktiviti casting haruan. Jadi di sini saya kongsikan beberapa jenis soft rock. Soft rock yang ada di sini mempunyai beberapa ciri persamaan, namun mungkin juga cara penggunaan dan masa untuk digunakan sedikit berbeza. Baik, saya mulakan dengan spinner yang jenis ini. Ini sejenis gewang yang kerap digunakan oleh para angler daripada Thailand untuk memikat haruan ataupun spesies sejenis seperti toman kerandang ataupun toman bunga dan juga bujuk. Ianya berasaskan gewang spinner yang mempunyai spinner di bahagian bawah sebagai pemantul cahaya, namun ianya mempunyai hook cover seperti ini untuk memastikan gewang yang dilemparkan di kawasan heavy cover tidak mudah tersangkut. Jadi ianya sejenis gewang yang sesuai digunakan di kawasan heavy cover, kerana hooknya tersimpan di dalam hose ini, dan apabila ikan menyambar gewang, maka ianya akan terbuka seperti ini. Jadi ianya ialah seperti gewang top water dan juga jump frog, digayakan di atas permukaan air dengan karawan yang perlahan ataupun karawan yang laju, terpulang kepada kesesuaian kawasan itu. Seterusnya ialah jenis soft rock ini. Soft rock ini juga agak sesuai digunakan di kawasan yang mempunyai
halangan ataupun heavy cover, heavy cover spot. Sekiranya heavy cover spot terlalu banyak, maka jenis-jenis gewang begini harus dimiliki oleh para angler. Ianya beraksi seperti serangga yang sedang berenang dengan pergerakan walker dog. Jadi ianya mempunyai beberapa color mengikut kesesuaian spot masing-masing. Baik, seterusnya ialah gewang seperti ini juga mempunyai spinner dan mempunyai bentuk yang sedikit panjang. Baik, kita pergi kepada gewang yang boleh dikatakan amat popular di kalangan pemancing-pemancing haruan ataupun pemancing ikan gabus. Kerana di Indonesia, sahabat-sahabat kita memanggil ikan haruan sebagai ikan gabus. Jadi, pastinya ramai yang mengetahui gewang ini dipanggil sebagai jump frog. Kerana action gewang ini, ianya seperti seekor katak ataupun seekor anak katak yang sedang berenang dan melompat-lompat di atas permukaan air. Baik, gewang jenis ini juga telah disesuaikan untuk kegunaan di heavy cover spot. Ianya mempunyai pelindung hook untuk memastikan tidak mudah tersangkut apabila membuat casting. Dan ianya ialah gewang di permukaan, iaitu top water lure. Baik, begitulah tadi perkongsian dan penerangan mengenai tips-tips untuk kita melakukan aktiviti casting untuk mencari ikan haruan. Diharapkan perkongsian itu tadi sedikit sebanyak dapat memberi manfaat dalam membantu para angler pemula ataupun angler yang baru berjinak-jinak dalam aktiviti casting haruan ini. Dan saya harapkan anda semua akan lebih maju jaya di masa-masa akan datang dan terus sukses.